Salam sejahtera, nota mengintai. Era baru Suruhanjaya Pilihan Raya, lebih sesuai disebut SPR. Ingat tak peristiwa subuh 10 Mei di mana negara menghadapi bahana? Pengundi sudah bersuara, kiraan sudah ketara. Tetapi SPR membisu, enggan umum keputusan pilihan raya. Kini semua berbeza. SPR bertukar kepala. Nama di daftar Azhar Harun, pengundi harta emas, penjala bangsa. Bukan mat, bukan pak, tetapi ad, gelaran kenalan, rakan taulan. Ad Harun, kini ketua. Jika dahulu sempadan dirombak, ikut selera, kini nantikan persempadanan semula. Satu masa dulu, undi pos timbul syak wasangka. Belum lagi dikira, undi polis, bomba dan tentera. Layak mengundi hak semua rakyat. Beralamatkan Raja Culan, tinggal gelandangan, mahupun Mas Tautin berhijrah di bulan. Jangan ditahan, tak perlu disekat. Tak perlu ke pejabat kalau ikhlas nak daftar rakyat. Kini, ad sudah sedia berkhidmat. Tak mahu alpa demi tugasan, takut diherdik Pak Karim Raslan. Siapa tak ingat peristiwa keramat? Penuh gamat, pakatan muafakat, era cacat, sudah tamat. Sekian nota hari ini.